إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وقائدنا ومعلمنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد أوصيكم وإياي بالتقوى الله فقد فاز المتقون sedang Jumat yang dirahmati oleh Allah adalah kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenarnya taat dan jangan sekali-kali kita melakukan maksiat dan ingati Allah Subhanahu wa taala setiap ketika jangan kita lalai dan lupa daripada Allah Subhanahu wa taala dan bersyukurlah nikmat yang Allah taala beri kepada kita jangan sekali-kali kita kufurkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taat dengan syukur dan dengan kita patuh pada Allah Subhanahu wa taala boleh mendatangkan benda baik dan rezeki yang halal daripada Allah. Wa in ta'adzana rabbuka la in syakartum la in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in 'adzabi lasyadid. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala buat keputusan dan Allah Subhanahu wa taala buat kenyataan la in syakartum la azidannakum dan kalau kamu bersyukur pada Allah Allah Ta'ala akan bertambah wala in kafartum inna 'adzabi lasyadid dan dalam masa itulah kalau kita berkufur pada Allah kalau kita tidak bersyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala Allah Ta'ala sedia azab yang paling pedih di dalam hari akhirat nanti. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, pertukaran dan kedudukan kita adalah banyak benda-benda yang perlu kita kena tahu, benda-benda yang perlu kita kena jauhi khususnya masalah berdosa dan maksiat pada Allah Subhanahu wa taala. Bahayanya maksiat, manusia dia sangka kata penyakit api terbakar lebih bahaya daripada maksiat. Sebenarnya maksiat adalah lebih bahaya daripada benda-benda yang kita sebut kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Karena dengan maksiat boleh hilangkan keberkatan dan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita. Dan juga dengan maksiat boleh Allah Taala haramkan rezeki yang Allah Taala nak bagi kepada kita. Wa innal 'abda la yuhram ar-rizq la yuhram ar-rizq bidzambi yusibuh. Sesungguhnya seorang hamba Allah Taala mengharamkan rezeki dengan sebab dia lakukan maksiat terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Dan bukan sekadar itu dah, dan maksiat juga boleh menggelapkan hati dan boleh mengkerahkan hati kita. Dengan sebab kita lakukan maksiat, hati kita gelap dan hati kita tak nampak hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga boleh kita boleh menyekatkan kita daripada tutur ilmu sebagaimana berkata Imam Syafi'i ketika dia mengaku mengaduha kepada seorang tok guru dia, syakautu ila alwaqi an su'i hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa qala innal ilmu ilma nurun wa nurullahi la yuhda lil 'asi. Sesungguhnya ilmu Allah Subhanahu wa taala ialah cahaya dan cahaya Allah Subhanahu wa taala tidak buikan bagi mereka yang berlakukan maksiat. Dan juga kaum muslimin yang dirahmati Allah, maksiat hasil daripada kita lakukan maksiat sebagaimana kata salafus saleh, inna min uqubati sayyi'ah, separuh dan segolongan daripada balasan kita buat kejahatan dan maksiat ialah sayyi'ata ba'daha, ialah kita laku maksiat lepas pada tu. Musibah yang besar daripada kita laku maksiat ialah kita buat maksiat lepas pada kita lakukan maksiat. Sebagaimana hamba ketika dia taat kepada Allah, dia boleh taat lebih lagi dan dia boleh menambah lagi taatan dia kepada Allah. Begitu juga maksiat, kalau kita lakukan maksiat maka diganti dengan maksiat lepas pada itu. Kalaulah kita kelih kepada Firaun, setelah mana dia suruh bunuh budak, setelah mana dia suruh belenggukan dan orang-orang kerja dia dan bunuh orang-orang kerja dia, dan dia suruh ambil jadi tawanan perempuan-perempuan
akhirnya maksiat dia mengaku jadi Tuhan, wa ana rabbukumul a'la, dialah sebagai Tuhan yang paling besar. Sebab apa? Hasil daripada maksiat yang dia laku, hasil daripada kezalimi yang dia buat, sehingga dia mengaku jadi Tuhan yang tidak ada makhluk di atas muka bumi, mengaku sebagai Tuhan dan sebagai Tuhan kepada manusia semua. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, maksiat juga boleh mendatangkan maksiat sebagaimana maksiat yang dia laku, dan juga dia payah nak mengerjakan ketaatan kepada Allah. Kalau kita kelih dengan sebab anak-anak kita lekat benda-benda yang mabuk, lekat benda-benda yang diharamkan oleh Allah Ta'ala, kita terdapat di masjid-masjid kurang daripada orang muda. Dengan sebab apa? Dengan sebab maksiat yang dia buat. Oleh kerana maksiat boleh berat, dengan sebab maksiat jadi malah untuk nak buat taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pasal tu, bagi mereka yang malah untuk nak taat kepada Allah, sebab yang pertama ialah dia oleh kerana dosa dia ada. Sebab yang pertama oleh kerana maksiat yang dia laku. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, terkadang manusia dia buat maksiat bukan dengan sebab kesedapan, bukan dengan sebab kelazatan, tapi dia buat maksiat rasa tak puas hati kalau tak buat. Berasa supaya tak duduk tak senang kalau tak buat maksiat. Kalau kita kelih kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, banyak mereka-mereka yang melakukan maksiat. Nah, sedangkan mereka itu seperti tinggal sembahyang, tidak tunai sembahyang sunat dan berderhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan makan benda mabuk, minum benda mabuk, dan sehingga mereka itu sanggup deraka kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang perempuan dedah aurat dan tabarruj dan pakaian-pakaian jahiliah dilarangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga mereka jauh daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, sedangkan mereka tak sedar, berasa tak apa, berasa kena kalau dia mati duduk dalam keadaan maksiat sekalipun, oleh kerana dihiasi oleh syaitan amalan mereka. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, dan tidakkah kamu klih mereka yang dihiasi amalan mereka, amalan jahat mereka, sebagai benda molek. Kalau kita kelih orang-orang yang buat maksiat, dia nampak comel maksiat. Orang-orang muda yang lekat benda mabuk, dia rasa comel benda mabuk tadi. Orang-orang lelaki yang tak boleh tinggal berzina, dia rasa sedap buat berzina. Pasukan muslimin yang dirahmati oleh Allah, fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, kerana Allah Ta'ala menyesat bagi mereka yang Allah Ta'ala kehendak, dan begitu juga Allah Ta'ala beri hidayah bagi mereka yang Allah Ta'ala kehendak. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, Allah Ta'ala pesan kepada Nabi, tak sesal dan bagi mereka yang tak siamik dakwah Nabi oleh kerana maksiat dia laku, bagi mereka yang tak setaat kepada Nabi, Nabi tak sesal bagi mereka itu. Inna Allah alimun bima yasna'un, kerana Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala maha pengetahui tentang perbuatan mereka. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, dan setengah daripada sebab-sebab yang datang daripada kita lakukan maksiat ialah kita mati dengan keadaan tak molek, su'il khatimah wal iyadu billah. Ramai mana mereka yang mati dalam keadaan yang tak baik. Dan kalau kita kelih, banyak penega-penega dadah ataupun pendadah, penagih-penagah dadah mati di dalam jambe, mati di dalam maksiat, mati ketika nak cocok, mati dalam keadaan berzina wal iyadu billah. Ini tanda ataupun hasil daripada kita lakukan maksiat, kita mati dengan keadaan tak molek. Sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka yang buat maksiat, ya laitani qaddamtu li hayati, kalaulah ketika dia hidup tadi dia boleh buat amalan yang baik, dia boleh himpun amalan yang comel, dia berasa susah di hari akhirat kerana dia terlupa ketika dia buat maksiat. Kata ada satu hari Allah Taala akan himpun dan Allah Ta'ala akan timbai amalan mereka. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, dan bagi mereka yang buat maksiat, dia tak akan sesal mereka ketika nyawa nak tubik daripada dia. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah, kalau kamu beri kepada kami, tangguhlah masa kepada kami, masa walaupun sedikit sekalipun, baru rasa sesal, baru rasa tak cukup, baru rasa kata tak kena. Itu bagi mereka yang buat maksiat. Untuk nak buat apa? Fa as-saddaqu wa akum minas salihin, supaya mereka sedekah dan nak jadi orang yang soleh. Orang yang buat maksiat dia tak telitah nak buat amalan-amalan yang soleh. Dia tak telitah nak buat kebajikan wal iyad billah. Pasal itulah kaum muslimin yang dirahmati Allah,
kita jauhlah daripada maksiat, kerana bahaya hasil daripada maksiat sangat bahaya, khususnya ketika kita nak mati, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Dan sebagaimana orang-orang munafik, dan ketika mereka rabbirji'un la'alli a'malu salihah, la'alli a'malu salihah, ya Allah, kembalikanlah kami di atas dunia supaya kami boleh beramal amalan yang soleh. Fima tarat, ketika dia tinggal, ketika dia duduk atas dunia dia sehat, ketika dia duduk atas dunia dia ada kemudahan, tapi dia lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, dia minta dengan Allah, rabbirji'un, ya Allah, hantarkanlah kami kelik, hantarkanlah kami kelik di atas dunia supaya kami boleh melakukan kebajikan dan kami boleh melakukan amalan-amalan yang soleh. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, hasil juga daripada kesan maksiat, Allah Ta'ala menghilangkan perasaan malu. Nah, Allah Ta'ala menghilangkan perasaan malu di dalam hati. Ramai mana mereka-mereka yang laku maksiat depan orang yang berasa tak malu. Dan kalau kita kelih di tempat tayang kita, buka dengan dedah, buka dengan cirak-cirak, dan berasa tak malu bila buat maksiat. Kalau kita kelih juga tempat judi, baik judi bola ke di dalam tempat tayang kita, baik judi judi motor ke, judi kereta ke, dengan cirak-cirak, dengan nyata-nyata, tak ada rasa malu dan tidak berasa kata nak lari, nak jauh daripada demo buat, daripada tempat orang ramai, wal iyadzu billah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, bagi mereka yang buat maksiat dia berasa tak malu, maka satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, kullu ummati mu'afan illa al-muhajirin. Semua umat Nabi yang buat salah diampun malaikat mereka yang muzahirkan maksiat, mereka bukakan maksiat, mereka buat di hadapan orang ramai, illa al-muhajirin, dan mereka yang buka maksiat. Wa inna minal muhajirah an ya'mal ar-rajulu bil-laili amala. Setengah daripada Nabi riwayat, setengah daripada seorang lelaki yang menzahirkan maksiat, dia buat maksiat pada waktu malam, pada waktu malam, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alaihi, pada waktu pagi orang tak tahu Allah Taala tutup maksiat dia, tapi fayaqulu thumma yusbihu fayaqulu ya fulan qad amiltu barihah kada wa kada. Sedar pagi esok pergi kedai kopi, kawai tiket bola semalam, kawai tiket lomba semalam, kawai minum arak semalam, kawai minum daun ketung semalam, royak kepada orang, sedangkan amalan dia tu Allah Taala tutup dah, tak orang tahu dah, tapi dia beroyak kat orang, duk cerita kat orang. Kenapa? Kerana dah hilang perasaan malu di dalam lakukan maksiat. Ini salah satu daripada hasil yang mereka lakukan maksiat, kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitrallah anhu. Dan pada waktu malam Allah Taala tutup molek dah maksiat dia. Kalau dia taubat pada Allah, padah dah. Kalau dia taubat dengan sebenar-benar taubat, Allah Taala terima dah. Tapi bagi dia berayat kat orang, giduk cerita kat orang, maka Allah Taala tidak ampun dosa dia. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Dan juga kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, dengan sebab kita lakukan maksiat, kita rasa benda kita laku tu kecil. Ramai mana dosa-dosa besar yang manusia lakukan dia rasa kecil saja. Dan ramai mana manusia anggap kata minum arak adalah dosa kecil, makan reba adalah dosa kecil, berzina adalah dosa halu, minum benda mabuk adalah dosa yang ditakkira di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana kita lakukan maksiat, maka perasaan tadi salah satu daripada sifat orang munafik yang Nabi cerita di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa inna minal innal fajir yara dhunubahu kadhubab. Seorang fajir, orang jahat, orang buat maksiat, dia kelih dosa yang dia buat serupa dengan lalat. Ha kadza, dia hambak boleh lalat yang ingat di atas hidung, dia hambak begitu saja. Waqa'a ala anfihi, serupa dengan lalat ingat di atas hidung. Faqala bihi ha kadza, maka dia hambak, dia embus, cukup dah, habis dah lalat tu. Tapi sebaliknya orang mukmin, dia kelih dosa tadi serupa dengan dia kelih bukit nak jatuh di atas kepala dia. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, kita kelih kedudukan para sahabat pada masa dulu, bagaimanakah mereka anggapkan dosa, dan kalau kita kelih pada masa sekarang, kita pada masa sekarang ni, bagaimanakah kita anggap dosa? Kita anggap kata dosa tu kecil, boleh kita buat setiap ketika, tak ada siapa nak larang, tak ada siapa nak kata gapo wal iyadzu billah. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, dan juga hasil daripada kita menghaluskan maksiat, kita memandangkan kecil maksiat,
Allah Subhanahu Wa Taala tidak terima taubat kita, digelarkan musir orang yang kekali di dalam ibadat, di dalam maksiat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala dia nak terima taubat kita apabila kita ada kesungguhan untuk nak taubat, bukan apabila kita buat dan kekal dengan buat maksiat tadi kita nak taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaisatit taubatu lilladheena ya'maluna sayyi'at, bukanlah sejenis taubat yang Allah Taala terima bagi mereka yang melakukan maksiat. Hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an, apabila nak mati dia kata kami bertaubat ya Allah. Dia nak tinggal tak boleh, semenjak daripada kecil hingga sampai tua, hingga sampai hubung, hingga sampai 90, wal iazu billah, nak tinggal tak boleh maksiat. Duduk dekat situlah. Nak taubat bila? Taubat ketika dia nak mati. Dia rasa ya Allah. Nah, idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an, dia kata kami taubat ya Allah. Kami tak sedah ya Allah ketika nak mati. Dan ingatlah kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Allah Taala kata laisatit taubatu, bukan sejenis taubat. Allah Taala tak akan terima. Allah Taala tak akan terima taubat yang kita kekal dengan dia, yang kita tak taubat, yang kita menghalus nah maksiat yang kita lakukan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, dan ketika mereka itu menyeleweng daripada Allah, Allah Taala menyeleweng hati-hati mereka. Pasal itulah kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, jauhkanlah daripada maksiat. Karena maksiat tadi kita boleh menyeleweng daripada agama Allah, boleh kita jauh daripada ajaran sebenar, daripada ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah Taala tidak tunjuk, tidak beri hidayah bagi mereka-mereka yang fasik. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, dan benda yang paling bahaya, benda yang paling bahaya daripada maksiat yang kita laku ialah sesaat kita mati, sesaat yang kita mati kita tidak boleh kata la ilaha illallah, tak boleh mengucap. Nah, tidak boleh mengucap ketika saat-saat yang kita perlu kepada syahadah, perlu kepada perkataan la ilaha illallah, kita nak lakukan tak boleh. Dan sebagaimana berlaku di tempatan kita pada masa dulu, orang yang penagih dadah, nah mati dia dengan keadaan penagih dadah, ketika orang ajang mengucap la ilaha illallah, dia kata potih dah mari, dah potih dah mari, potih dah mari, mati dengan keadaan potih nak mari, wal iyadu billah. Ini salah satu daripada benda yang berlaku dan tempatan kita. Dan juga Imam Ibn Qayyim ada sebut di dalam kitab dia, seorang lelaki ketika nak mati ajar kalimah la ilaha illallah, faja'ala yahzi bil ghina, maka suri itu nyanyi, bawa lagu, bergitar dengan mulut dia, dengan lidah dia, bergendai dengan lidah dia, wal iyazu billah, wa yahki sawta alatah, la sawta alatah, suara dia tadi buat suara gendai, buat suara gitar, dan buat suara piano dan sebagainya. Maka wa ba'an yaqulu la ilaha illallah, kata Ibn Qayyim, dia tak sikat tu. Padahal kalimah la ilaha illallah mudah, tapi bagi mereka yang buat maksiat payah untuk nak mengata kalimah la ilaha illallah. Dan juga contoh yang lain, Imam Qayyim Ibn Qayyim sebut juga, ketika seorang lelaki nak mati, ada orang di tepi-tepi dia kata qul la ilaha illallah, hendaklah kamu kata la ilaha illallah. Kata seorang ni, dia kata, maka jawab seorang, faqala huwa kafirun bima yaqulu, dia kata saya dah kufur dengan apa kalimah kamu ajar kepada kami, wal iazu billah, saya dah tak percaya dengan kalimah la ilaha illallah. Ini benda-benda yang Ibnu Qayyim sebut di dalam kitab dia. Dan juga golongan yang ketiga, orang yang ketiga ketika dia ajar kalimah la ilaha illallah, maka jawab seorang tadi, dia kata kullama aradtu an aqulaha falisani yumsiku anha, jawab lidah jadi kaku, lidah nak jawab tak boleh, lidah nak mengucap tak boleh. Nah, dia kata kullama aradtu an aqulaha falisani fayumsiku anha wa qila li ahdi at-tujjar indal mauti, dan juga ketika seorang penego nak mati, wahai penego, wahai orang nego, ingatlah dah ketika kita nak mati, walaupun sikit kita jangan makan tipu kelo orang, walaupun halus jangan kita timbang tak cukup bagi orang. Karena kalau kita klik kisah yang Ibnu Qayyim sebut di dalam kitab dia ni, seorang lelaki penega nak mati, orang ajar kalimah la ilaha illallah. Nah, ajar kalimah la ilaha illallah, maka seorang lelaki dia kata hadhihi qita'atun rakhisah, ini pembelian yang nipih, ini harga yang murah, bukan mahal dak. Dan juga dia jawab kata hadha mushtara jayyid, dan benda ni benda mahal,
hak ni kalimah la ilaha illallah ni murah, dan hak salagi itu maha, wal iyadu billah. Begitu juga tak boleh kata la ilaha illallah. Dan begitu juga seorang lelaki yang tipu mata kelo orang ketika orang ajar kalimah la ilaha illallah, dia kata, jawab seorang lelaki tadi, dia kata innahu la yastati' an yaqulu laha an yaqulaha, dia nak kata tak boleh. Dia kecek boleh, tapi nak kata kalimah la ilaha illallah tak boleh, tak boleh nak kata. Nah, li'anna kaffatal mizan thaqilatun 'ala al-lisan 'ala lisanihi, kerana neraca hak dia duk tipu demo ketika duduk di atas dunia ni, duduk atas lidah dia. Nak kata kalimah la ilaha illallah, nak kata tak tubik. Ini hasil daripada maksiat yang dia laku di atas dunia. Pasal itulah kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, jauhkanlah maksiat dan jauhlah kali kita deraka kepada Allah, baik lelaki dan perempuan, baik tua dan muda, dan kita teruskan bertaubat kepada Allah. Dan semoga-moga kita masuk dalam bulan Ramadan, bulan Syaban, Ramadan yang dahadak ni dengan keadaan cuci. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, wahai orang yang beriman, hendaklah kamu bertaubat dengan Allah, taubat yang nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum, kerana Allah Taala nak mengampunkan dosa kita dan kesilapan kita. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, dan Allah Taala nak memasukkan kita syurga Allah Subhanahu wa Taala. Kata ulama tafsir, oleh itu Allah Taala tak akan masukkan syurga kalau kita tak taubat kepada Allah. Dosa yang kita laku walaupun halus sekalipun, kalau Allah Taala tak maaf, kalau kita tak taubat kepada Allah, tak mungkin kita nak masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Dalilnya, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, nak memasuki syurga kena an yukaffira ankum sayyiatikum, kena Allah Taala ampun dosa dulu. Kita tak mungkin nak masuk syurga Allah tanpa ampun Allah Taala daripada dosa kita, tanpa ampunan daripada Allah tentang dosa kita. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, oleh itu sama-samalah kita jauh daripada dosa, khususnya masyarakat kita penuh daripada maksiat, masyarakat penuh daripada benda-benda al-batil, dan jarang sangat orang nak bawa kebenaran, nak bawa agama Allah, nak bawa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam masyarakat kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul basir. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوم سمين yang dirahmati oleh Allah. Dan banyaklah kalau kita kelih ulama-ulama ada sebut bagi mereka yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana yang kita baca ayat tadi, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, dengan taubat yang kita laku, dengan kita mengaku salah, Allah Ta'ala terima taubat dan Allah Ta'ala akan ampunkan semua kesilapan kita. Sebagaimana ada seorang pendai, dia sebut dan satu ketika dia pergi kepada jenazah seorang lelaki, maka ramanya jenazah itu, maka ayuh bagi seorang lelaki tadi, dia kata baliklah, baliklah, tak ada apa dah anak dia, tak ada masalah dah, gapo dah, alhamdulillah anak dia dah mati. Maka seorang pendai tadi ditanya ayah dia, sebab apa kau? Bagaimana kau, sebab apa kau awak kata sedemikian? Dia kata, sebenarnya anak saya ni adalah peniaga dadah yang paling besar di satu tempat, di Saudi. Peniaga dadah yang paling besar. Maka semakin hari semakin kuat maksiat dia buat, sehingga dia tukar agama dia daripada agama Islam menjadi agama selain daripada agama Islam. Dan dia nikah dengan orang bukan Islam, dan hidup di negeri Eropah, tak balik ni tahun. Tak balik duduk ni tahun, dalam keadaan ni tahun, duduk dalam keadaan penuh dengan maksiat. Dan penuh dia dalam kegelapan, penuh daripada kesilapan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maka satu hari, seorang lelaki tadi dia berasa, berasa nak taubat kepada Allah, berasa sedih, dan berasa silap benda yang dia laku terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia balik mari. Balik mari dengan teriak tangis, dan cerita kepada ayah, cerita kepada mak. Maka seorang lelaki semakin hari dia taubat kepada Allah, dan dia tinggal semua, dan dia pergi dakwah penegak-penegak yang dia kenal supaya klik pada Allah Subhanahu wa Taala, dan supaya duduk di dalam agama Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga
banyak daripada gulungi-gulungi kawan-kawan dia nego dadah juga masuk dia berjuh dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang lelaki ni ketika dia bertaubat, nah illa man taba wa amana wa amila amalan salihah, taubat dia kena beramal amal soleh pula, tak padan dengan taubat so. Maka apabila dia taubat, dia tak tinggal semaya dia, sehingga semaya sunat pun dia tak tinggal, puasa sunat pun dia tak tinggal, qiyamul lail pun dia tak tinggal, semaya witir pun dia tak tinggal. Maka satu hari, nah sesaat nah lepas pada subuh, nah lepas pada semaya subuh hingga matahari naik, semaya duha, tak tubik lagi dia dalam bilik dia. Nah dia tak tubik lagi dalam bilik dia. Maka ayah dia dibuka bilik, terdapatnya seorang lelaki yang taubat pada Allah Subhanahu wa taala, duduk dalam keadaan sujud pada Allah dan telah dah habis nyawa. Dah habis dah, dah mati dengan keadaan sujud pada Allah. Oleh kerana dia bertaubat pada Allah dengan sungguh-sungguh taubat pada Allah. Pasal tu apabila kita taubat pada Allah, Allah taala ampun dosa kita semua dan Allah taala akan tukar, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Allah taala akan tukar kesilapan kita dan kesalahan kita menjadi amalan yang soleh. Pasal itulah kaum muslimin yang dirahmati Allah, dan dalam kita taubat dan cari jalan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bagi mereka yang taubat dan mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah taala akan tidak akan hina mereka di hari kiamat. Yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah. Hari yang Allah taala tak akan hina nabi-nabi dan orang-orang yang beriman dengan nabi. Nuruhum yas'a baina aydihim, bagi mereka itu ada cahaya, ada cahaya di hadapan mereka dan di antara kani mereka. Yaquluna rabbana atmim lana nurana, mereka berdoa kepada Allah, ya Allah sempurnakanlah cahaya kami, waghfir lana dan ampunkanlah dosa kami, innaka ala kulli syai'in qadir, karena kamu di atas segala perkara kamu kuasa ya Allah. Ini salah satu daripada contoh bagi mereka yang bertaubat kepada Allah, mereka dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan bagi mereka yang istiqamah, yang duduk dalam keadaan jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah taala mati dia dengan keadaan yang baik dan mati dia dengan keadaan yang kalimah tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di akhir khutbah kami pada hari ini, kaum muslimin yang dirahmati Allah, satu kewajipan kita sebagai orang mukmin kepada Allah, satu kewajipan kita sebagai orang yang menganut agama Allah Subhanahu wa taala, ialah perlu kita sokongkan kepada anak yatim. Hari ini tepat Pak Pera anak yatim di Nidaul Khair dah putus daripada duit arak, putus daripada duit orang duduk sokong, duit makan, duit minum. Maka hari ini cuba Allah taala cuba kita, adakah kita kuasa untuk nak beri sokong kepada anak yatim di Nidaul Khair, di Yakin, di Nidaul Khair. Perlukan kepada sokongnya daripada kita. Janganlah dengan sebab duit arah putus, kita pun putus mati sama waliyahzubillah. Dah jadikanlah kita sambungkan perjuangan tadi. Kita sambunglah kebaikan tadi. Karena kebaikan dia tak habis. Kebaikan tadi dia perlu kita kena periduk semula. Dan perlu kita kena mengadakan semula. Karena bukan masalah orang lain, bukan kepentingan orang lain, bukan kepentingan kita sendiri di hari akhirat. Fayaqulu fa'assaddaqa wa'akum minas salihin. Nak sedekah banyak. Hari ini anak yatim ni Daul Khair, anak yatim yang ada beberapa anak yatim orang tua dia tak ada, nah tak ada orang nak cara, tak ada makanan, tak ada pakaian, perlu kepada sokongan yang kita ada mampu. Nah bagi kita yang ada anak lagi ni, sokongkanlah. Dan satu hari nanti apabila kita mati, anak kita jadi orang yatim, kita perlu juga kena sokong dia. Nah di dalam masyarakat Islam, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, adakah kamu tak kelihatan orang yang derhaka? Ya, derhaka kepada agama. Nah, alladhi yadu'ul yatim, mereka yang tidak beri makan kepada fakir miskin. Nah, mereka tidak sokong kepada fakir miskin, tidak beri kepentingan kepada fakir miskin. Pasal itulah kaum muslimin yang dirahmati Allah, lepas jemaah asal lagi, lepas pada kita semayang, lepas pada kita ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah, mereka tunaikan zakat. Dah tunaikan kewajipan kita, tunaikan sedekah kita. InsyaAllah, nah di bawah ni kita ada jadah, hempas jadah. Dah bagi mereka nak khairat, nak beri sokongan kepada anak yatim supaya mereka boleh makan, supaya mereka hidup, supaya mereka disokongi oleh daripada orang-orang Islam dan orang-orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات.
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر ذنوبنا اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين اللهم توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين آمين آمين يا رب العالمين وأقيم الصلاة